Oke, saya mulakan balik ya. Surah Ghafir ayat 66. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Qul, katakanlah oleh engkau, ini sesungguhnya aku, nuhitu telah dilarang aku, bahawa a'buda aku sembah, allazina segala yang, tad'una kamu sembah, min daripada, dunillah selain Allah. Lamma manakala, ja'ani telah datang ia kepadaku, al-bayinat oleh beberapa keterangan, min daripada, Rabbi Tuhanku, wa umirtu dan telah diperintahkan aku, bahawa, uslima aku berserah, li Rabbi kepada Tuhan, al-alamin sekalian alam. Baik, semak semula. Qul, katakanlah oleh engkau, inni nuhitu an a'budal ladzina tad'una min dunillah, sesungguhnya aku telah dilarang aku bahawa aku sembah segala yang kamu sembah daripada selain Allah. Yang kamu sembah selain Allah itu adalah berhala-berhala berupa batu, kayu dan sebagainya dari tanah. Lama ja'anial bayinat, manakala telah datang ia kepadaku oleh beberapa keterangan. Setelah keterangan-keterangan, dalil-dalil datang kepadaku, min Rabbi daripada Tuhanku, tentang keesaan Allah. Wa umirtu dan telah diperintahkan aku, an uslima bahawa aku berserah, li Rabbil alamin kepada Tuhan sekalian alam. Inilah akidah Rasul, yaitu mengajak supaya mengibadati Allah dan berserah diri kepada Allah yang menciptakan sekalian alam ini. Segala yang disembah selain daripada Allah itu berupa makhluk. Terkadang makhluk hidup, terkadang makhluk mati. Makhluk mati berupa batu, kayu dan sebagainya, itu yang disembah. Makhluk hidup berupa nenek moyang yang sudah mati, syaitan atau jin, ya, ataupun roh-roh yang dianggap suci, itu yang berupa, ya, hidup, ya. Itu semua adalah makhluk. Yang disembah demikian adalah makhluk. Jadi perbetulkanlah, ya, akidah kita sebagaimana yang diajarkan oleh Rasul, menyembah kepada Allah yang Esa. Begitu sama ayat 67, huwallazi, dialah Tuhan yang,
khalaqakum, telah menciptakan ia akan kamu, min turab, daripada tanah. Yang baru masuk ya, ayat 67 ya, buat saya makan. Ayat 67. Min turab, daripada tanah. Summa, kemudian, min nutfah, daripada nutfah. Summa, kemudian, min alaqah, daripada segumpal darah. Summa, kemudian, yukhrijukum, ia keluarkan akan kamu, tiflan, sebagai anak kecil. Summa, kemudian, litablugu, supaya kamu sampai, asyuddakum, kedewasaan kamu. Summa, kemudian, litakunu, supaya kamu jadi, syuyuha, tua, atau orang-orang tua. Kalau satu syekh, kalau banyak syuyuh, ini syuyuh ini jamak ya. Jadi kita boleh terjemahkan tua-tua atau orang-orang tua. Tua ataupun orang-orang tua. Baik, sambung lagi. Wa minkum, dan di antara kamu, man, ada yang, yutawaffa, ia diwafatkan, min qablu, daripada dahulu, walitablugu, dan supaya kamu sampai, ajalan, akan ajal, musamma, yang ditentukan, wala'allakum, dan mudah-mudahan kamu, ta'qilun, kamu mengerti. Baik, saya masuk mula ya. Huwallazi khalaqakum min turab, dialah Tuhan yang telah menciptakan ia akan kamu daripada tanah. Asal-usul manusia, yaitu Nabi Adam.
diciptakan daripada tanah. Summa min nutfah, kemudian daripada nutfah, maka keturunan tadi dicipta daripada nutfah. Nutfah ni mana air mani, kita sebut nutfah, ikut Arabnya nutfah. Jadi keturunannya daripada nutfah. Summa min alaqah, kemudian daripada nutfah tadi terbentuklah alaqah, segumpal darah. Summa yukhrijukum tiflah, kemudian ia keluarkan akan kamu sebagai kanak-kanak atau anak kecil. Kita lahir-lahir tak ada besar, lahir-lahir tak ada berlari. Kalau kita dengan binatang, contoh kita contohkan kambing. Kambing lahir-lahir saja dia dah boleh berdiri. Kita masih lagi terlentang. Kemudian sebulan kemudian dia dah jauh berjalan. Kena 3 bulan, 5 bulan, dia dah satu kampung round. Si anak kambing ni, dah satu kampung. Yang kita masih terkuek-kuek lagi di pangkuan. Setahun lebih baru nak bertatih-tatih. Sedangkan kambing tadi dah round satu kampung. Kalau dah setahun, dah habis round, dah satu kampung, tak tahu berapa kali dia round. Jadi macam itulah kena diingatkan bahawa ciptaan kamu bukan terus besar, tapi kanak-kanak atau anak kecil. Summa litablughu asyuddakum, supaya kamu sampai ke dewasaan kamu. Daripada kecil tadi, maka sampailah dewasa. Dewasa ni mengikut Quran, iaitu umur 30 ke 40. 30 ke 40 tu mana dewasa. Itu kekuatan maksima. Di situ kekuatan maksima 30 ke 40. Kemudian 40 pula, itu dah matang. Dah peringkat matang, sampailah ke atas. Atau kematangan tadi 40. Summa litakunu syuyuha, kemudian supaya kamu jadi syuyuha, orang-orang tua. Jadilah daripada orang muda, maka dah jadi sebagai orang tua. Tak nak tua tapi tua juga. Itu masalahnya. Tak naklah tua juga. Itu masalah. Dia minta ke Allah, ya Allah aku tak nak tua. Tua juga. Kadang tak terasa tua, rasa macam muda je. Tengok cucu-cucu dah berderit pula. Cucu-cucu dah besar, dah tua kita rupanya. Ingat muda lagi. Macam itulah. Jadi sampailah syuyuha. Syuyuha daripada perkataan syekh. Jadi maknanya syuyuh ini jamak orang-orang tua. Wa minkum may yutawaffa min qablu, dan di antara kamu ada orang yang ia diwafatkan daripada dahulu. Maknanya lebih dulu bahasa kita. Di antaranya ada yang diwafatkan lebih dulu, belum sampai syekh lagi, belum sampai tua lagi dah wafat. Itu maknanya. Dan selebihnya walitablu ajalan musamma, dan supaya kamu sampai tempo yang ditentukan. Mana yang dah syekh tu, dah tua tu, maka sampailah kepada masa yang ditentukan. Sebab itu kadang bila kita baca ayat ini, bila dah umur 60 ke atas tu, maknanya itu dah menuju kepada ajalan musamma, tempo yang ditentukan. Tapi bila tak tahu lagi. Itu artinya
Ajalan musamma itu yang dikatakan dalam ayat ni. Artinya 60 ke atas, kalau panjang umur lah, sampai 60 ke atas tu maknanya itu kita menuju kepada ajalan musamma. Ya? Sampai umur 80 tahun. Seandainya ditakdirkan sampai 80 tahun. Nah, itu dikatakan sebagai tawanan Allah. Tawanan Allah ni maknanya tak adalah nak fikir ke duniaan sangat, nak kejar dunia sangat. Ya. Jadi bila dah tawanan Allah itu memang nak cari jalan yang kita boleh menghampirkan kepada Allah. Itu dikatakan tawanan Allah. Ya. Bila umur 80 ke atas. Ya. Jadi tak perlulah otak nak memikirkan dunia sangat. Sebab dunia kita dah habis dah tu. Ya. Apa yang kita inginkan, hajatkan rasanya semua dah tercapai bila dah umur 80 tahun. Ya. Nak jadi Perdana Menteri pun dah jadi Perdana Menteri. Ya. Nak apa lagi? Ya. Kan? Nak rasa jadi Perdana Menteri pun dah jadi Perdana Menteri. Ya. Nak apa lagi? Fikirkanlah. Ya. Fikirkan untuk akhirat pula. Wala'allakum ta'qilun, dan mudah-mudahan kamu mengerti. Ya. Itu Allah ni sebenarnya nak mengingatkan kepada mereka yang lalai. Ya, yang tak lalai itu tak ada hal ayat ni. Ya, tapi yang lalai itu ayat ni untuk ingatan. Ya. Baik, sama lagi ayat seterusnya. 68. Wallazi, dialah Tuhan yang yuhyi, ia menghidupkan, wa yumit, dan ia mematikan. Faiza, maka apabila qada, telah memutuskan ia, amron, akan satu urusan, fa innama, maka sesungguhnya tidak lain, yaqulu, ia berfirman, lahu, kepadanya, kun, jadilah, fayakun, lalu ia jadi. Fa tu kita terjemahkan lalu sebab bila Allah berfirman tu kita tak perlu letak kepada masa. Kalau maka tu ada masa. Kalau lalu terus. Jadi kita gunakan terjemahan lalu. Yakun, ia jadi. Yakunu ni madi dia kana. Kana mudhari'nya yakunu. Amarnya awal tu kun. Kun. Tu amar dia tu. Ya. Jadilah. Fayakunu, itu mudhari'nya. Lalu ia jadi. Ya. Baik, sama semula. Huwallazi yuhyi wa yumit. Dialah Tuhan yang ia menghidupkan dan ia mematikan. Jadi di sini kadang dapat kita ingat. Ya, kadang kalau kita melakukan kesalahan atau dosa, kadang orang yang terus-menerus melakukan dosa ni tak ada ketakut mati. Sedangkan Allah yang memberi kehidupan, dan dia juga yang berkuasa untuk mematikan. Dapat ke kita lari daripada yumit? Tak dapat. Daripada kematian boleh lari, tak dapat. Hebat macam mana, handal macam mana, dipuja macam mana pun, kita tak dapat lari daripada maut, kematian. Faiza qada amran, maka apabila telah memutuskan ia akan satu urusan, fa innama, maka sesungguhnya tidak lain, yakul, ia berfirman, kun, ia berfirman lahu, kepadanya, kun, jadilah, fayakun, lalu ia jadi.
Jadi Allah bila nak mengendaki sesuatu, ya, dia nak mengendaki sesuatu, nak memutuskan suatu urusan, dia hanya berfirman saja, kun, ya, jadilah. Fayakun tu maknanya perbuatan tu dah jadi, lalu ia jadi. Bukan kun fayakun, salah, kun saja, ya. Fayakun tu mana perbuatan tu dah jadilah, ya, lalu ia jadi, ya. Jadi kalimahnya ialah kun, ya. Seperti mana Allah dia menciptakan Isa anak Maryam dengan kalimah kun, ya, maka jadilah, ya, terjadilah Isa ibnu Maryam, ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-69, alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat, allazina kepada allazina orang-orang yang yujadiluna mereka membantah pada ayatillah ayat-ayat Allah. Anna, tengok ya, anna ni makna ke apa? Kalau anna makna bahawasanya, dia tak ada alif maksurah. Ya, kalau tak ada alif maksurah tu, anna tu bahawasanya. Tapi ni ada alif maksurah. Ini makna istifham dengan makna kaifah. Bagaimanakah? Ya. Kalau anna ada alif maksurah macam ni, itu makna kaifah. Bagaimanakah? Tusrafun, kamu dipalingkan. Semak semua. Alam tara ilal ladzina yujadiluna fi ayatillah. Adakah tidak engkau lihat kepada orang-orang yang mereka membantah pada ayat-ayat Allah? Ayat Allah ni Quran di sini maksudnya. Mana, wahai Muhammad, tidakkah kau perhatikan kepada orang yang membantah Al-Quran ini? Anna yusrafun, bagaimanakah mereka dipalingkan? Macam mana mereka boleh berpaling, tak boleh percaya. Sedangkan Al-Quran itu sendiri yang disampaikan, ya, mereka pun tidak dapat nak menyusun sebagaimana Al-Quran, sebagaimana keindahan Al-Quran. Macam mana mereka boleh tak percaya? Macam mana mereka boleh dipalingkan? Itu bahasanya. Ayat 70, allazina, iaitu orang-orang yang kazzabu, telah mendustakan mereka, bil kitab, akan kitab, wa bima, dan dengan apa yang arsalna, telah kami utuskan, bihi, dengannya, rusulana, ya, rasul kami. Rusul, itu jamak. Kalau mufrad ada waw, ra, sin, waw, lam. Itu seorang, rasul. Kalau tak ada waw tu rusul, itu jamak, taksir, rasul kami. Fasaufa, maka bakal akan, ya'lamun, mereka mengetahui. Baik, semak semula. Allazina kazzabu bil kitab, iaitu orang-orang yang telah mendustakan mereka akan kitab. Kitab di sini al-kitab, ada al-kitab mana makrifah, dah khusus, iaitu Al-Quran. Ya, jadi orang-orang yang mendustakan Al-Quran ini. Wa bima arsalna bihi rusulana, dan dengan apa yang telah kami utuskan dengannya akan rasul-rasul kami.
Mana Rasul-Rasul mengajak supaya mengesakan Allah. Rasul memberitahu adanya hari kebangkitan. Ya, kepada orang-orang kafir Mekah, masa itu orang kafir Mekah. Ya, tapi mereka dustakan. Fasawfa ya'lamun, maka akan mereka mengetahui. Mana nanti mereka akan tahulah akibat daripada perbuatan mereka dustakan itu. Ya. Ayat 71, ingatlah di waktu. Ingatlah di waktu. Aglal, belenggu. Fi a'nakihim, pada leher-leher mereka. Wassalasil, dan rantai-rantai. Yushabun, mereka diseret. Ayat 72, fil jahim, dalam neraka jahim. Summa, kemudian, binar, dalam neraka, yusjarun, mereka dibakar. Biasa masuk mula. Ini untuk ingatan kepada mereka yang mendustakan, mengkufuri ayat-ayat Allah, Rasul-Rasul Allah. Ya. Izil aglalu fi a'nakihim, ingatlah di waktu belenggu-belenggu pada leher-leher mereka, wassalasil, dan rantai-rantai. Yushabun, mereka diseret. Jadi orang-orang kafir ini akan diikat leher, diikat kaki, kaki-kaki mereka, dirantai dan diheret ke mana? Fil jahim, dalam neraka jahim. Neraka jahim ni adalah neraka jahanam. Summa finnari yusjarun, kemudian dalam neraka mereka dibakar. Jadi bahan bakaran neraka ni Allah katakan dalam Quran, waquduhan nasu wal hijarah, bahan bakarannya ialah manusia dan batu. Makin ramai manusia masuk, makin menyala-nyalalah api itu. Jadi bahan bakarannya ialah manusia. Manusia-manusia yang kafir. Dan juga batu-batu berhala. Menjadikan bahan bakaran dalam neraka nanti. Orang kafir akan jadi terus hina melihat Tuhan-Tuhan sembahan mereka pun berada dalam neraka. Bersama dengan mereka. Api terus menyala, menjulang. Kerana apa? Ramainya orang-orang yang masuk neraka menjadi bahan bakaran neraka. Maka bertambah kuatlah api neraka itu. Kemudian ayat 73, summa, kemudian, qila, telah dikatakan ia, lahum, kepada mereka, aina, di manakah, ma, apa yang,
Kuntum adalah kamu. Tusyrikun, kamu sekutukan. Semak semula. Summa qila lahum. Kemudian telah dikatakan ia kepada mereka. Mereka orang-orang yang menyembah selain Allah. Ainama kuntum tusyrikun. Di manakah apa yang adalah kamu sekutukan? Mana? Yes, ini soalan kepada mereka yang dulu di dunia. Mereka sekutukan Allah. Kalau mereka sekutukan Allah dengan berhala-berhala, maka pertanyaan ini, mana berhala-berhala yang kamu sembah? Ditanyakan. Mana Tuhan-Tuhan berhala yang kamu sembah? Yang boleh menolong kamu? Mana dia? Kalau yang disembah itu adalah jin ataupun manusia, maka ditanya juga, mana? Apa yang kamu sekutukan dulu? Di mana? Apa yang kamu sekutukan dulu? Mana? Orang yang dia jadikan sekutu itu tidak muncul kepada mereka dan tak dapat menolong mereka. Apa akibatnya? Sama lagi ayat 74, min dunillah, daripada selain Allah. Qalu, telah berkata mereka, dallu, telah hilang mereka, anna, dari kami. Saya nak bagi tahu, dallu daripada dolla. Kalau depan ada an, dolla ni makna hilang. Tapi kalau tak ada an, maknakan asal, sesat. Contohnya dallu sini, kalau tak ada an, kita terjemahkan telah sesat mereka. Hanya bezanya kalau diselangi dengan an. Dallu an, dolla an. Asal ada an, makna dolla ni akan bertukar jadi hilang. Jadi sini dallu anna, telah hilang mereka dari kami. Bukan telah sesat mereka dari kami. Salah telah hilang mereka dari kami. Tapi kalau tak ada an, itulah maknanya asal sesat. Sambung, bal, bahkan, lam nakun, tidak kami ada. Tidak kami ada. Nad'u, kami seru. Min qablu, daripada dahulu. Syai'an, akan sesuatu. Kazalika, seperti itulah. Yudillu, ia sesatkan. Tadi madi, ini mudhari'nya yudillu. Jadi yudillu di sini tak ada an. Jadi makna sesat. Ia sesatkan. Allahu, oleh Allah. Al-kafirin, akan orang-orang yang kafir. Semak semula. Min dunillah, yang kamu sekutukan dulu ialah daripada selain Allah. Allah tanya, mana yang kamu sekutukan aku dengan selain aku? Apa jawab mereka? Qalu dallu anna. Mereka telah berkata, mereka telah hilang mereka dari kami. Maknanya mereka tidak ada di sisi kami. Walam nakun, bahkan tidak kami ada.
Nad'u, kami seru, min qablu, daripada dahulu, syai'an, akan suatu. Oh, mereka boleh berbohong. Kononnya mereka tidak menyeru selain Allah Ta'ala. Kau bila depan Tuhan, dia kata dia tak sembah berhala. Kadzalika yudillullahul kafirin. Seperti itulah ia sesatkan oleh Allah akan orang-orang yang kafir. Lagi, zalikum, yang demikian itu. Bima, dengan sebab apa yang. Kuntum, adalah kamu. Tafrahuna, kamu bergembira. Fil ardi, di bumi. Bi ghairil haq, dengan tanpa kebenaran. Wa bima, dan dengan apa yang. Kuntum, adalah kamu. Tamrohun, kamu bermegah-megah. Udkhulu, sambung ayat 76. Udkhulu, masuklah olehmu. Abwaba, akan pintu-pintu. Jahannam, neraka Jahannam. Khalidina, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Fabisa, maka seburuk-buruk. Maswa, tempat kembali. Al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong. Semak semula. Zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi. Yang demikian itu dengan sebab apa yang adalah kamu bergembira fil ardi, di bumi. Bi ghairil haq, dengan tanpa kebenaran. Kamu bergembira dengan sembahan kamu selain daripada Allah Ta'ala. Sedangkan itu bukan benar. Itu kesesatan, tapi kamu redha dan bergembira dengan sembahan itu. Wa bima kuntum tamrahun, dan dengan apa yang adalah kamu tamrahun, kamu bermegah-megah. Udkhulu abwaba jahannam. Orang-orang ini dipersilakan, masuklah olehmu ke pintu-pintu neraka Jahannam. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya. Fabi'sa maswal mutakabbirin, maka seburuk-buruk tempat kembali orang-orang yang sombong. Jadi sebelum masuk neraka, masing-masing dakwi, dan mengutuk pun ada. Kemudian dah sampai waktunya, semua dihalau terus masuk ke dalam neraka Jahannam melalui pintu-pintunya. Mula-mula mereka bertekak-tekak, ini kau lah punya pasal. Aku sokong kau, aku ikut kau, tapi kau ni penipu, kau pembohong. Kalau aku tak ikut kamu, tak adalah aku jadi begini. Kutuk mengutuk masing-masing sebelum masuk neraka. Lepas tu dah sampai time dia, dihalau semua masuk neraka melalui pintu-pintu. Itulah tempat kembali orang-orang yang sombong
kepada Allah Ta'ala. Tak mau sujud kepada Allah. Jadi kalau kita masih sujud kepada Allah, ya itu ya diartikan kita tak sombong. Yang sombong ni orang tak pernah sujud pada Allah. Dikategorikan oleh Allah sebagai orang yang sombong. Sombong seperti iblis. Ya. Baik ya, kita sampai situ untuk Al-Quran. Kita tengok pada pelajaran Sorof. Ya. Pelajaran Sorof hari itu bilangan berapa ya? Buka mic ya. Bilangan berapa? Bilangan 8, okey. Tasrif ajwab. Ajwab ya. Baik, bilangan 8 bermula dengan contoh yang saya beri, iaitu ya, ajwab ni yang dimaksudkan ialah huruf mu'talnya di tengah. Jadi contohnya perkataan taubat yang kita selalu sebut taubat berasal daripada taba. Taba yatubu taubatan. Tub la tatub. Taibun matubun matabun mitabun tuba tiba yutabu. Majhulnya madi majhul tiba, mudhari majhul yutabu. Okey, sekarang kita teruskan dengan tamrin. Zara. Zara mudhari'nya yazuru, masdarnya ziaratan. Ziaratan ya. Masdarnya ziaratan, ziarah. Amar zur. Zur nahi la tazur. Isim fa'il zairun. Zairun. Jadi hamzah untuk bunyi bawah. Zairun. Isim maf'ul maf'ul mazurun. Makan mazarun. Mazarun alat mizarun. Madi majhul zira, mudhari majhul yuzaru. Ya, okey, betul. Apa makna umrah? Makna umrah ialah ziarah. Ya. Kalau bahasa Arab disebut makna umrah. Makna umrah ziarah. Jadi ziarah tu makna umrah. Kita umrah tu kita pergi ziarah. Ya, okey. Yang kedua, tawaf. Yang kita selalu tawaf. Tawaf mengelilingi, ya, ada tawaf. Okey. Tawafa mudhari'nya apa? Yatufu. Masdarnya tawafan. Sebut tawaf. Kita sebut tawaf tu bahasa Melayu. Ya, Arabnya tawaf. Ya. Tawaf. Okey, amar tuf nahi la tatuf. Isim fa'il taifun. Isim maf'ul matufun. Makan matofun lagi mitofun. Ya. Madi majhul tifa, mudhari majhul yutofu. Ya. Okey, betul. Ada, nombor 3, ada maknanya kembali atau melawat. Ikut ayat lah. Kembali atau melawat. Kalau madi apa? Madi ada. Mudhari'nya ya'udu. Masdar audan. Audan. Ya, amar ud. Nahi la ta'ud. Isim fa'il aidun. Isim maf'ul ma'udun. Makan zaman alat. Ma'adun mi'adun. Madi majhul
Ida mudhari' majhul yu'adu. Ya, okey. Kemudian nombor 4, qala, mana berkata, telah berkata ia, ya, qala, pekat masdar qaulan. Okey, madi qala. Mudhari'nya yaqulu, masdar qaulan, ya, amar qul, nahi la takul, isim fa'il qailun, isim maf'ul makulun, makan zaman alat. Makolun, makolun, mikolun. Madi majhul qila, mudhari' majhul yuqalu. Selalu kita jumpa dalam Quran qila, qila telah dikatakan ia, ya. Tu majhul. Tadi amar jumpa qul, tu amar, ya. Katakan oleh engkau. Baik, yang nombor 5, perkataan soma, puasa. Ya, soma mudhari'nya apa? Yasumu, masdar sauman. Yang kita baca nawaitu sauma ghodin. Sauma. Sauma puasa, ghodin esok hari. Ya. Itu masdar lah tu. Sauma ghodin. Ghodin tu esok hari, ya. Okey. Amarnya apa? Sum. Nahi la tasum, isim fa'il. Imun, isim maf'ul. Masumun, makan zaman alat. Masomun, masomun, misomun. Madi majhul sima, mudhari' majhul yusomu. Okey, nombor 6 iaitu dama, ya, dengan makna kekal, ya. Dauman atau dawaman masdarnya. Okey, dama mudhari'nya yadumu, masdar dauman atau dawaman. Ya, amar dum, nahi la tadum, isim fa'il. Daimun, isim maf'ul. Madumun, makan zaman alat. Okey, madi majhul bima, mudhari' majhul yudamu. Yudamu. Okey, saya nakkan satu makna, ya, makna berkata. Berkata, kalau ikut wazan, kalau madi apa berkata? Telah berkata ia. Kalau mudhari' ia berkata. Kalau masdar perkataan. Kalau amar berkatalah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau berkata. Jangan engkau katakan pun boleh. Isim fa'il yang berkata. Yang berkata. Isim maf'ul yang dikatakan. Makan tempat. Tempat berkata. Zaman masa berkata. Alat berkata. Madi majhul ada telah, madi telah dikatakan lagi ia. Ada madi, ada ia, ya. Telah dikatakan ia. Mudhari' majhul ia dikatakan. Ia dikatakan. Itu bab ajwab, ya. Yang untuk akan datang, latihan akan datang, saya nak maklum juga, iaitu akan datang bab nakis.
Bab nakis ni dia punya dia punya huruf mu'tal di akhir ya. Di akhir. Contohnya, selalu kita baca perkataan tilawah. Tilawah, bacaan. Dia punya madinya tala, tala malib. Tala. Jadi ta sahih. Lam sahih, alif tak sahih. Alif tu mu'tal. Jadi huruf mu'talnya di akhir. Jadi madinya tala, tala malib, tala, mudhari'nya yatlu. Ya, masdarnya tilawah. Ya, tilawah. Jadi bila dia fi'il amar, kena ingat mu'tal ni akan tercampak bila dia fi'il amar. Contohnya fi'il amarnya utlu. Alif talam. Alifnya luar hujung tu dah hilang. Utlu. Ya, alif talam saja. Ya. Dan ada contoh dibagi dan juga latihan ada 5 perlu diselesaikan untuk bab nakis yang ke-9 ya, pelajaran yang ke-9 nakis. Dan saya sudah hantar dekat grup ya, tengoklah sendiri pada grup tu salinlah ya. Jadi sekadar itu dulu untuk hari ini, mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah ini. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulul karim.